potong kot pandamu lah. Tapi kewajipan mengikut kuota, kerana itulah keadaan negeri dan keadaan semasa. Deh. Ha. Dan sentosa jalan ada piti, ada kawal terbang comel belaka dah, bukan 4 kipah, 800 kipah. Tiba-tiba ada peperangan pula, tak wajib pergi juga. Atau tak ada peperangan, ada lanung pula tengah jalan, duk main dengan helikopter tengah tu. Nah, ha, maka tak wajib pula. Deh. Maka orang-orang Islam wajib berazam pergi haji, laki-laki dan perempuan, sekalipun tidak ada duit seseng di dalam poket dia. Maknanya orang fakir miskin wajib azam pergi haji. Siapa yang tidak berazam nak pergi haji, dia mati, dia berdosa kepada Allah, kerana azam tidak kena duit sekepeng pun. Faham? Ha. Bermula pasal bermula fardu haji 5 perkara. Kalau kita gak rukun semayang, rukun haji ada 5. Yang pertama ihram dengan niat haji jul, iaitu nawaitul hajjah wa ahramta bihi. Artinya sahaja aku haji dan ihram aku dengan dia, dengan haji. Dan umrah hak mana, haji hak mana, dia lebih kurang. Cuma haji ni dia rukun dia tak macam umrah. Umrah banyak, haji sedikit. Diorang duk pergi haji tu kena buat umrah ke tak? Ya, wajib haji dan umrah. Yang sebenar orang pergi haji tu ialah haji dan umrah, bukan haji saja. Tak ada orang pergi haji dia buat haji saja. Ke ada? Tak ada. Betul tak? Orang buat haji dan umrah. Tapi orang tak kata buat haji dan umrah. Orang kata haji je lah. Nak, ha, macam cakap ada lagi dana tu beli beg tu, nak pergi haji. Ah, betul lah. Padahal nak haji dan umrah. Jarang orang cakap nak pergi haji dan umrah. Bang, ha, tak payah kabur haji dan umrah. Kabur haji makna haji dan umrah. Allah kata wa atimul hajja wal umrata lillah. Hendaklah kamu buat, sempurnakan, iaitu haji dan umrah kerana Allah. Haji saja tak jadi. Bang, haji dan umrah. Dah haji tu tawaf kat mana? Haji tawaf Baitillah. Dah umrah tawaf Baitillah kau. Faham? Ha. Cuma umrah dia tak ada wukuf. Dia tak ada melontar. Neh, umrah senang saja. Neh, niat ihram, pakai ihram, nah, tawaf, sa'i cukup. Neh, haji ada melontar. Haji ada wukuf. Ada bermalang. Nak, ha, gitu saja. Tepat-tepat yang sama. Mudah sangat. Dah kena ada orang tunjuk-tunjuk ke? Dah payah. Dah kalau pergi seorang diri tak tahu benda, boleh. Tak ada masalah. Faham? Pasal orang ramah, lebar, besar-besar berjala lebar. Neh? Ha. Tak ada. Boleh buat belakang, insyaAllah. Dah tu pergi dengan tak share. Pakai mutawih, lebih baik. Nak? Ha. Macam orang mari Kuatang, siapa Kuatang nak mari balu makmur kalau tak reti. Panggil orang. Panggil teksi. Nak, panggil teksi. Teksi kata nak pergi mana, nak pergi balu. Dia dua ni pula balu, kepok pada jeba teksi. Nak, memang dia reti belaka. Mekah gitu kok. Nak, ha, nak pergi, tak rajin belajar, tak rajin tengok. Berputar Mekah, tak mau ikut mutawih nak pergi seorang, boleh tak? Tak ada masalah. Nak, selamat insyaAllah. Haa. Dan awak mana dulu? Neh? Ha, tengok orang awak tanya orang. Dah awak haji awak dulu? Orang kabur. Cuma kalau kita belajar, lebih baik. Sebab kalau tak belajar, kadang-kadang melakukan kesilapan. Nak? Ha, macam semayang kot, tak ngaji. Lepas mayang, mayang. Nak? Ha. Tok Imam naik 5 rakaat, you naik kot 5 rakaat. Masa tak ngaji punya masa? Neh? Suti sejik, jeng habis mayang. Mayang isa, Tok Imam bahan 5. Tok Imam duk kaya wang isang dengan bahan 5. Jadi makmum tengok 5 naik juga. Maka Tok Imam tidak batal. Makmum habis batal. Suti masjid. 3,000 jemaah. Nah, tak boleh. Yang suruh ikut imam ni, yang Nabi suruh, yang agama suruh. Dah agama suruh, dah naik 5. Tak suruh, maka haram kita ikut. Dato' Imam, dah sekira dia terbabah, dia salah. Nak? Haa. Ratu kena belajar. Untung. Eh? Kalau kena teket, wajib bayar ngaji. Ni mana ni, ni kalau 10 ya seorang, wajib bayar. Faham? Tak bayar dosa.
Mala yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Tidak sempurna satu kewajipan melainkan dengan suatu perkara, maka perkara itu juga menjadi wajib. Tidak sempurna kita belajar ilmu fardhu ain melainkan kena bayar 10 riyal. Bayar 10 riyal menjadi satu kewajipan. Faham? Ha. Jamaknya kalau tiket 10 riyal tinggal 3 orang depan. Nah, tu imam, tu bilal. Ha. Ti malang je keke. Nah. Hak lain tak mari belaka. Nah. Ha. Belajar jadi molek ibadat kita nak. Ha, ada pula bahang 5 rakaat makmum. Tok imam tak kira dia hak jenis hak lupa. Ha. Tok imam batal dalam tayak akhir. Duduk tayak akhir berlepuk ketuk. Ha dok, siapa berkembur lari sejadah. Tok imam pun pegang punggung itu tubik gede-gede-gede-gede. Nak, ha makmum gati dak tok imam? Gati katanya ulama-ulama fiqh kalau baru duduk tayak akhir sunat gati imam. Kalau dah kat nak salam dah, dah payah gati. Faham? Ha. Dah nak gati dah kalau dah ngaji. Nak gati gua ni. Tok Bilal ke nak ke nak gi, Tok Siak nak gi. Tok imam baru duduk tayak akhir kelapmu ketu. Tok Bilal duk tengok ke Tok Siak tengok Tok Bilal. Faham tak? Nah, lalah kuik dengan siku je. Kuik gitu suruh gi. Bukan tak mau gi tapi dak reti nak gi. Nah? Ha, lalah Tok Siak dak gi buat kerah. Tok Bilal gi. Nah, dalam